Tahniah Kak Syabila atas kejayaan yang diperolehi. Boleh tak Kak Syabila kongsikan tips kejayaan untuk menjadi seperti Kak Syabila? Seperti apa yang saya lakukan, biasanya saya akan menghormati guru. Saya akan mengulangkaji pelajaran sebelum hari peperiksaan dan mendapatkan tidur yang secukupnya. Okey, terima kasih Syabila. Tahniah Faiz atas kejayaan yang diperolehi. Boleh tak kongsikan tips kejayaan untuk warga Kubes? Bagi saya tiada tips dan kejayaan saya. Kejayaan saya yang saya lalui ini, biasanya saya keep fokus atas cikgu mengajar yang sedang cikgu ajarkan. Lepas tu buat homework, itu je saya rasa. Okay, terima kasih. Okay.